Kes melibatkan sindiket penipuan Macau yang memperdaya mangsa menggunakan telefon bimbit kian membimbangkan. Sehingga April tahun ini sahaja, jumlah kerugian mangsa sindiket menyamar sebagai pegawai dari institusi keuangan cecah 8 juta ringgit. Rakan setugas Hakim Rahman ada butirannya. Menggunakan kaedah spoofing, sindiket berasal dari Macau ini pada awal kewujudannya menyasarkan mangsa dari negara Asia seperti China, Hong Kong dan Taiwan. Namun sejak beberapa tahun kebelakangan ini, ia mula mencari mangsa di kalangan rakyat Malaysia. Tapi akhir-akhir ini kita lihat bahawa terdapat juga sindiket-sindiket berasal daripada negara ini sendiri yang telah menipu banyak mangsa-mangsa, especially yang mempunyai akaun-akaun di bank di negara inilah. Kebanyakan mereka juga dikesan menjadikan Malaysia sebagai lokasi pusat panggilan mereka. Jelas Najmi, sindiket akan menggunakan akaun milik warga tempatan yang juga ahli sindiket sebagai medium transaksi. Tahun lalu saja 967 kes dilaporkan dengan jumlah kerugian hampir 26 juta ringgit. Sehingga April 2014, sudah 300 kes dilaporkan. Tambah Najmi, mangsa disaran membuat pemeriksaan dengan institusi kewangan bagi mengesahkan apa jua dakwaan ahli sindiket. Sekiranya kita menerima panggilan yang sebegini, lebih baik kita menghubungi bank-bank di mana akaun kita berada dan memastikan bahawa itu adalah panggilan daripada bank yang berkenaan. That's very the best thing we can do. Kebanyakan mangsa sindiket ini menjadikan pemilik kad kredit atau mereka yang mempunyai lebih dari satu akaun bank sebagai sasaran penipuan. Memandangkan penipuan melibatkan panggilan palsu yang semakin meningkat kebelakangan ini, M-Bank ingin mengingatkan orang ramai mengenai aktiviti yang dilakukan oleh sindiket terancam ini. Anda dinasihatkan supaya berhati-hati terhadap sebarang cubaan. Baik, itu adalah antara peringatan yang diberikan jika anda menghubungi telefon rasmi mana-mana bank komersial di dalam negara ini. Malah jika anda lihat di laman rasmi, mereka juga telah memberi amaran untuk anda tidak respon terhadap panggilan telefon, email ataupun SMS yang diberikan yang meminta anda memberikan sebarang maklumat peribadi anda. Maklumat, amaran dan juga peringatan telah pun diberikan kepada masyarakat, namun apa yang perlu kita lakukan adalah lebih berhati-hati dan mempunyai rasa curiga sebelum memberikan sebarang maklumat. Hakim Rahman, Esra Awani.